Baru-baru ini, Kim Panggon telah memanggil seramai 25 orang pemain ke kem latihan Pusat Harimau Malaya bagi membuat persediaan untuk Piala Raja atau King's Cup 2022 yang diadakan di Thailand pada 22 September dan 25 September 2022. Skuad Harimau Malaya dijadualkan akan bertemu Thailand pada perlawanan pertama, manakala Tajikistan akan berlawan dengan Trinidad dan Tobago. Pasukan yang menang pada perlawanan tersebut akan bertemu di final dan pasukan yang kalah akan bertemu untuk penentuan tempat ketiga dan keempat. Jika dilihat ranking FIFA untuk empat pasukan yang akan beraksi pada piala tersebut, Malaysia berada di kedudukan yang paling rendah iaitu 148. Thailand pula berada di kedudukan 111, Tajikistan 109 dan yang paling tinggi adalah 101 iaitu Trinidad dan Tobago. Kim Panggon memanggil seramai 6 orang pemain baru, antaranya adalah Brandon Gunn, Shahrul Nazim, Mukhairi Ajmal, Zafri Yahya, Declan Lambert. Dan Kim Panggon menggugurkan pemain seperti Di Paula dan Farizan Malias. Jika dilihat pemain-pemain yang disenaraikan oleh Kim Panggon dan barisan kejurulatihan Harimau Malaya pada kali ini adalah sangat baik, dan penyokong serta peminat Harimau Malaya sendiri memberikan respon yang cukup baik bagi pemilihan kali ini. Antara pemain yang ditunggu-tunggu oleh penyokong Harimau Malaya sendiri adalah Declan Lambert dan Brandon Gunn. Declan Lambert dilahirkan pada 21 September 1998. Beliau kini berumur 23 tahun. Beliau mempunyai pasangan kembar iaitu Ryan Lambert, yang mana mereka berdua sekarang ini bermain di Kuala Lumpur City. Declan Lambert dan Ryan Lambert dilahirkan di Kuala Lumpur, yang mana mereka berdua berdarah kecukan England Malaysia. Declan Lambert bermain sebagai left back. Beliau telah membuat penampilan sebanyak 15 perlawanan bersama Kuala Lumpur City pada tahun 2022. Pada permulaan kiranya pada waktu muda, beliau menyertai FC Clifton Hill dan juga Richmond FC di Australia. Kemudian pada umur 17 tahun, beliau membuat penampilan seniornya bersama pasukan Richmond pada tahun 2016 sehingga 2017. Pada tahun 2018, beliau berpindah ke Eropah. Beliau menyertai percubaan bersama kelab Sparta Rotterdam dan juga FC Dordrecht. Kedua-duanya daripada kelab Belanda. Kemudian beliau berpindah ke kelab baru iaitu FC Den Bosch pada tahun 2018. Di sana beliau membuat penampilan sebanyak 30 perlawanan daripada tahun 2018 sehingga 2021. Pada tahun 2022, beliau berhijrah ke Malaysia dan menyertai Kuala Lumpur City. Kontrak Declan Lambert bersama Kuala Lumpur City bermula 27 Januari 2022 sehingga 30 November 2022. Ketua Pegawai Eksekutif CEO KL City iaitu Stanley Bernard memohon kepada FAM agar dua orang pemain KL City iaitu Zafri Yahya dan juga Declan Lambert agar tidak menyertai skuad Harimau Malaya kerana mereka ingin membuat persediaan untuk AFC Cup Final Interzone bertemu dengan pasukan daripada Uzbekistan iaitu FC Sogdiana Jizak pada 5 Oktober 2022. Walau bagaimanapun, permohonan tersebut masih dalam perbincangan. Declan Lambert banyak membantu pasukan Kuala Lumpur City apabila menjadi watak penting diturunkan semua perlawanan pada AFC Cup kali ini. Declan Lambert yang bermain di posisi back kiri membantu pasukan Kuala Lumpur City dengan memenangi 4 perlawanan daripada 5 perlawanan. Satu perlawanan seri 0-0 ketika bertemu PSM Makassar. Beliau pernah menyatakan hasrat untuk bermain bersama pasukan kebangsaan Harimau Malaya jika diberi peluang. Dan ternyata di bawah kendalian Kim Panggon, peluang yang diidamkan akhirnya tercapai. Dengan posisi kegemarannya iaitu back kiri, beliau boleh menjadi backup kepada Corbin Ong. Walau bagaimanapun, kembarnya iaitu Ryan Lambert tidak dipanggil menyertai skuad Harimau Malaya, akan tetapi disenaraikan di dalam senarai menunggu. Brandon Gunn dilahirkan di Australia pada 3 Jun 1988. Beliau merupakan pemain bola sepak kacukan Australia Malaysia, yang mana ayahnya asal dari Malaysia manakala ibunya berasal dari Australia. Beliau yang kini bermain dengan pasukan Selangor dalam Liga Super Malaysia sebagai pemain tengah. Brandon Gunn yang disahkan menghidap penyakit kanser testis sebelum ini
kini kembali membuat penampilan di tengah padang apabila menjaringkan sebanyak 2 gol dalam saingan Liga Super lalu. Selain kanser testis yang dihadapinya, Brandon yang juga tonggak Harimau Malaya sebelum ini berjaya bangkit daripada dua masalah kecederaan ACL. Brandon Gunn sudah beraksi bersama Harimau Malaya sebanyak 18 perlawanan semenjak 2014 lagi. Beliau juga beraksi sangat baik ketika aksi kelaikan Piala Dunia dan Piala Asia pada tahun 2019 dan 2020. Beliau menjaringkan satu gol ketika menentang Thailand. Kudrat Kapten Harimau Malaya itu amat ditagih ketika aksi Kings Cup Thailand nanti. Beliau boleh menggantikan posisi Syami Kuti yang cedera dan boleh bergandingan bersama Nazmi Faiz dan juga Azam Aziz bagi mengawal benteng tengah pasukan Harimau Malaya.